Assalamualaikum. Sorry tadi lampu gelap tak nampak prank kat mana kan. Baik, terima kasih semua datang. Saya ingat tadi tak ada orang, ramai syut. Oh, style. Rupanya Malaysia punya rockers memang style kan. Ni sebut ramai tak pakai jaket? Siapa pakai jaket? Guns N' Roses style. Ada lah. Come on man. Malaysia punya rockers memang style babe kan. Guns N' Roses punya style kan. Okay, untuk meneruskan show ni, first of all saya nak ucap terima kasih pada Suara kerana memberi ruang pada mak rock macam saya merealisasikan impian kecil-kecil saya nak jadi kita hero konon Malaysia, kita hero kan. Akhirnya dapatkan rasa CP-CP tu kan. So terima kasih pada Suara kerana memberi stage, membuka stage kepada kita, dan juga pada semua pemuzik-pemuzik yang dibawa Suara, studio-studio yang hebat-hebat kan. Beri tepukan gemuruh untuk Suara, come on. Okey, untuk meneruskannya saya nak teruskan dengan satu lagu yang saya cipta masa kecil tu. Masa kecil je, macam tu. Jangan cari. Bertajuk Sakti, okey? Alright.
tepukan yang gemuruh. Saya nak ucapkan terima kasih pada drama undangan saya pada ni. Kita ada Cik Hafiz Shah on drums dan bassist tinggi Ijoy. Alright, thank you so much. Alright, kali ni lepas ni kita nak jam dengan Aswara punya best student pula. Mana family best student? Diorang tahu kan? Siapa kan? Yeah. Siapa best student? Okay, saya nak jemput sekarang pelajar-pelajar suara untuk set up. Sementara tu saya nak membuat lawak jenaka tu. Nak buat. Kejap. Abang Edri, nak buat lawak jenaka? Saya ada satu. Okey. Ada panggil ni? Naik. Abang Edri, saya ada satu lawak. Kalau dua ibu jari bertemu, jadi apa? Dia akan lawak kejap lagi. Kalau lawak lah. Kalau dua ibu jari bertemu, jadi apa? Jadi wings. Wah. Mantap. Minta maaf. Ya Allah, sorry. Dia punya lawak kaki saya dah naik. Sabar jap. Okey. Sekarang ni saya nak awak interview abang Edri kita. Okey. Saya naik tangga. Mulakan langkah. Sebab apa? Melangkah ke hadapan bersama? Tak semangat je. Takkan tak tahu pula. Melangkah ke hadapan bersama. Baru raw. Okey. Sabar ya. Okey. Abang Edri, do you have time to chat? Dia tinggalkan kita kat bawah pula. Sebagai student Aswara, how is your experience getting to know us? Apa nama? Okey. Terus sini. Okey, I dah kenal apa nama? Banyak kawan-kawan I macam my professional play macam Fly, macam Cikgu Syah, semua kawan-kawan saya. So saya dah kenal diorang very close. Cikgu Acun, semua kawan-kawan saya. Kita pernah perform sama-sama. Saya pernah pakai diorang Jom Heboh masa dulu. Korang ingat tak Jom Heboh? Kau ni generation baru ni tak ingat kau Jom Heboh? Jangan tak ingat Ada. Dah hidup. Masa tu kita Cikgu Acun pernah jam dengan kita. Cik Fly pun masih main dengan kita. So saya dah biasa dengan suara dia. Banyak yang student-student suara yang intern dengan saya, yang jumpa saya, you know. So I'm happy ada yang idolize saya, yang look up kat saya as a role model. And thank you so much kepada suara. You know, Malaysia ni tak besar sangat. You know, don't compare us dengan masalah-masalah tu. Ni Malaysia kan. Tapi untuk kita mencapai sesuatu tu dengan jerit perih kita, dengan susah payah kita lalui dulu masa kita muda. You know, kenal sana, kenal orang, lalu sini, kena tipu, kena kencing semua. Kita dah lalu semua kan. So nak capai level ni bukanlah tinggi sangat, tapi nak cakap lah kan level ni kira satu perjalanan sendiri yang best lah. So saya harap dapat memberi inspirasi pada maknanya kalau kita betul-betul nak capai satu benda tu, kalau kita put our heart and soul, kita boleh capai lah babe. Kan? Siapa sangka gua main dengan Amy, main dengan Wing semua babe? Siapa sangka? Kalau gua ni budak keding yang dulu boleh buat, korang semua boleh buat ah. Confirm betul tak? Jerit kuat sikit suara, come on. Confirm boleh buat ah. Terima kasih Abang Edri for the kind words. We hope to continue live up to the next generation's expectation. So, tanpa melengahkan masa lagi, mempersembahkan Edri dan Aswara. Okey, untuk segmen ni saya akan memainkan lagu-lagu ciptaan saya yang maybe korang tahu, yang otak-otak maybe tahu. Come on, geng-geng rock semua mesti tahu.
Habis generation korang maybe ada pernah dengar dekat radio. So hari ni malam ni kita akan cuba hiburkan anda dengan lagu-lagu ciptaan yang pernah berkumandang di radio Malaysia. Here we go, bismillah. Tersenandung Suralaya menggambar di sudut besar cinta menjeri. Bisik kasihku masih makin suram, tak bisa untuk ku tangki. Layan je. Getar senandung Suralaya menggambar di sudut perasaan cinta menjeri. Bisik kasihku masih makin rangsa, makin rasa sebegitu terang. Kata-katamu agakkan sinar yang di keranamu, yang sempat ku dengar hanya marah, hanya kata selamat tinggal. Aku tersentak langsung tersedar, cuaca ini menangkan hati yang kian rawan. Terbanyak seribu kemungkinan tergerakku melangkah kemungkinan. Terdusta kecewa kerana rindu, bukan berat kecewa kerana dendam. Pedomanku hanya satu, kekangan hidup dan matiku ingin ku rasa bersamamu. Come on, tepuk tangan. Redup matamu memandang wajahku, jangan menangis. Memang benar dulu kunci hatiku ada padamu. Jangan
Okey, lagu ni kau pernah dengar kot. Semua orang ada bunga kan? Come on, semua ada bunga kan? Come on lah. Kamu tak ada bunga? Pistol ada bunga kot, come on lah. Okey, lagu ni khas untuk bunga-bunga kat sini. Especially bunga saya. One, two. Kau masih ku cinta. One. Sungguh dari awal dulu hingga hari ini. Pasti, seyakinnya pasti kaulah satu untukku. Kau masih Dewi hatiku, yeah. Sungguh biar sejuta tahun hilang di hati. Usah-usah sayang, usahmu, aku milikmu. Come on, man. Cintaku, jika kau tanya pada bintang, kemewahan dengan takkan hilang, akan aku sinari duniamu. Moga terpadam samsimu. Cintaku, jika kau lihat tingginya awan, takkan terjaga tinggi cintaku. Hanya hatiku tak apa mahu, dan duniaku pastinya milikmu hingga ke akhir hayatku. Cintaku, jika kau lihat pada bintang, kemewahan sinar takkan hilang, akan aku sinari duniamu. Moga terpadam samsimu. Cintaku, jika kau lihat tingginya awan, takkan terjaga tinggi cintaku. Hanya hatiku tak apa mahuku, dan duniaku pastinya milikmu hingga ke akhir hayatku. Tepukan gemuruh untuk pelajar suara. Semua kat atas ni best student tau, best student. Lepas tu gua pilih semua yang handsome ni. Yang tak handsome kena tak. Okay. Oh, siapa yang jerit ni? Oh, banyak peminat. Okey, untuk segmen ni kita akan panggil the best guitarist in suara kan? The best kan? Okay. Okay, the best guitarist in dalam suara kan? Sekarang kita panggil segmen best guitarist. Okay. Jangan kasih malu ah. Okay, tunggu dong, serap sekejap. Oh, tepukan gemuruh untuk semua musician suara. Kan? Bukan senang ni on stage babe. Tengok ramai-ramai. Semua pakai kulit tu.
Okay, come on, enjoy. Semua okay, semua okay, Okay, come on. Lepas ni Candy pula, Candy. Pemegang rekod Malaysian Book of Records. Band lokal wanita pertama Malaysia. Stay, jangan balik awal. Alright. Ni lagu ni. Ada belum ni? Okay, pinjam Relax, chill. Bukan senang kita nak set up show macam ni kan. Last minute, berapa hari je kita ada masa? Lebih kurang berapa hari? Less daripada 20 hari. Tiba-tiba aku dapat idea, ngelabar orang semua. Dia macam tu baik. Benda-benda kreatif ni kita tak boleh buat apa. Kalau kita fikir kita nak buat, kita buat. Kalau kita tak buat, orang lain buat. Bila orang lain buat, lu jadi nombor 2, boring. Jadi nombor 2, boring. Kita kena jadi nombor 1. Okay.
lagi lagu lain. Aduh, tapi macam mana kan? Kadang cik apa? Tapi dia handsome kan? Dia lepas pasal dia handsome je. Okey, segmen ni pula. Sebelum kita pindah kepada Candy, saya nak mainkan satu lagu yang ada orkestra sikit. Kan, lagu ni dipetik daripada album Bravo 5. Dan juga lagu ni saya tujukan kepada semua rakyat Palestin di Gaza. Siapa yang tahu lah kan lagu ni, siapa yang pernah dengar, siapa yang mengikuti journey seni saya tahu kewujudan lagu ni. So hari ni saya nak perform dengan the string section of suara dan juga tepukan pada string diolah pada saudara Anep orang keyboard. Good job Anep. Saja dia bagi dia lagu susah-susah dia boleh deliver. Okey, tepukan gemuruh untuk drama kita malam ni. The beautiful Naimi. Ni lagi padu dari aku. Keyboard kita yang kedua, Acap. Kong. Baxter on bass, Baxter. Satu-satunya pemuzik Mak Saleh kita panggil Baxter. Okay, you guys ready? Okay, alright, let's do this, okay? Okay, terimalah sebelum saya mengundur diri. Terima kasih kepada semua pada datang support movement ni. Ni movement baru. Kita nak conquer universiti. Cik, wow. Cinta-cinta kena tinggi weh kan. Kita cinta. So kalau jadi meletup besok lagi 10 tahun korang ingat, korang yang start datang first show. Ingat nanti tangkap gambar muka tag abang Abang kan ke abang? Okay, here we go. Reda the victory untuk rakyat Palestin.
atau.